hari ini 24 hari bulan Februari kita telah mengadakan lawatan tapak lah bersama naik presiden kanan Perbadanan Putrajaya ke pit stop at Anjung Floria. Untuk makluman semua, kita telah merangka satu plan untuk siklis-siklis dengan membina laluan, lepat 8 laluan ya, yang telah kita kenalpasti di sepanjang pesisiran dan juga pesisiran tasik, taman-taman dan juga kawasan-kawasan promenad kita. Dan laluan ini keseluruhannya adalah sepanjang 180 km. Perbadanan Putrajaya telah memilih pit stop at Anjung Floria ni sebagai pit stop utama kerana di sini terdapat pelbagai kemudahan sedia ada. Ianya merupakan lokasi utama Royal Floria Putrajaya yang kita adakan hampir setiap tahun. Pada masa ini kita telah menyemarakkan kawasan ini di mana kita telah memperkenalkan beberapa aktiviti baru seperti aktiviti berkayak, aktiviti bermain pantai, pantai memancing. Kita juga ada garden shop. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, kita telah menyediakan yang mana cyclist kita sediakan self repair bicycle ya, di mana dia orang self repair tools for bicycle, yang mana dia orang sekiranya mereka perlu contohnya nak pump tire dan sebagainya boleh dilakukan di sini. Dia kan tempat untuk untuk minuman dan sebagainya lah ya, untuk dan mereka juga boleh meletakkan bicycle dan juga mengunjungi cyclist cafe kita yang mana kita telah buka dan untuk pengunjung-pengunjung dan terutama cyclist yang kita sebutkan tadi boleh berehat, berjumpa kawan-kawan dan berkumpul di sini.